Save your body. Waduh. Oh, waduh. Terjebak, terjebak. Bang! Jauh, tinjau. Pakai gigi tiga, Om. Gigi tiga. Mundur kanan, mundur kanan. Kanan, kanan. Mundur kanan, kanan kuat. Mundur kanan. Mundur kanan, mundur kanan. Kanan, kanan. Mundur kanan, kanan kuat. Kanan, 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 kanan. Kanan kuat, kanan kuat. Lagi, lagi. Terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Keluar, keluar. Apa jahe? Mundur kanan, Nabil! Mundur kanan, kanan! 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 Kanan!
terbit pun orang. Orang pertama terbit, terbit. Santai, Mak, santai.